4 pakar daripada Jabatan Penerbangan Awam Malaysia Airlines dan Kementerian Pengangkutan bertolak ke Paris bagi membuat pengesahan sama ada serpihan pesawat yang ditemui di Pulau Reunion Island di Lautan Hindi milik Malaysia Airlines penerbangan MH370. Perkara itu disahkan Timbalan Menteri Pengangkutan Dato' Abdul Aziz Kaprawi yang menyatakan pasukan itu akan terus ke Paris dan tidak akan pergi ke pulau berkenaan yang terletak di bawah pentadbiran Perancis berhampiran Madagaskar. Dilaporkan serpihan daripada sayap pesawat itu dihanyutkan ke pulau berkenaan yang berkemungkinan milik MH370. Abdul Aziz juga berkata masih terlalu awal untuk membuat sebarang andaian sehingga terdapat bukti sahih. Terdahulu, Telegraph UK ada melaporkan bekas juruterbang yang juga pakar dalam bidang keselamatan penerbangan menerima panggilan telefon daripada penduduk di Pulau Reunion berhubung penemuan serpihan pesawat di pulau itu yang didakwa milik pesawat MH370. Lelaki berkenaan menghantar beberapa gambar yang menunjukkan serpihan pesawat itu. Pesawat MH370 hilang ketika dalam perjalanan dari Kuala Lumpur ke Beijing pada 8 Mac tahun lalu. Pada 29 Januari 2015, kerajaan memaklumkan kehilangan pesawat itu sebagai kemalangan mengikut peraturan penerbangan antarabangsa dan kesemua 239 orang di dalamnya dianggap terkorban.